Pernah jumpa lagi bersama Abang Job di channel YouTube Mekno Studio. Kali ni kita nak buat eksperimen. Dua eksperimen. Apa yang diorang tahu pasal MacBook dan laptop komponen-komponen dalam ni. Jom kita tengok. So kali ni kita ada satu responden kita yang pertama. So kita nak tanya, kenalkan diri dulu. Nama saya Syazwan. Umur 21 tahun. Saya masih lagi. Jawab 5 soalan apa yang you tahu pasal komputer atau komponen-komponen komputer. Alright. Yang pertama, soalan pertama. Apa tu chipset? Chipset ni dia macam penghubung antara komponen-komponen yang terdapat dalam motherboard tu. Yeah. Nombor 2. RAM dengan hard disk sama ke tak? Lain. RAM ni kira dia untuk simpanan sementara, kalau tutup dia akan hilang. Nombor 3. Selalu ke kena servis MacBook ataupun komputer? Perlu, tapi dalam kira 6 bulan ataupun 4. Selalu ke kedai komputer survey harga dulu ke ataupun just hantar je kedai komputer? Kalau yang saya dah yakin dengan tu, saya tentu hantar. Kalau tak, saya ke survey dulu. Nombor 5. Kalau rosak, biasanya beli barang buat sendiri ataupun hantar ke kedai? Tengok apa yang rosak. Kalau macam bahagian dalam tu, hantar ke kedai. Kalau yang bahagian luar tu, pasti. So kali ni responden yang kita seterusnya adalah perempuan. So kita nak tahu apa yang dia tahu pasal komponen komputer. Nama saya Ami, 20 dari Masa Sudut. Masa Sudut, okey. Ami, kalau Ami hantar ke kedai komputer, Ami tahu tak apa benda tu kalau orang cakap SSD? Tahu apa benda? Tak. Okey, soalan kedua. So kalau orang cakap laptop slow ataupun MacBook slow, dia orang slow upgrade RAM. Tahu tak RAM tu apa? RAM tu penyimpanan sementara. Wait a minute. Ini dia untuk simpanan sementara. Simpanan sementara, okey. Alright, okey. Nombor 3. So, kalau orang cakap bateri you cepat habis, you tahu bateri tu apa? Tahu bateri, tahu bateri. Okay. Nombor 4. Kalau laptop tu tak boleh on, orang cakap kena repair motherboard. Tahu motherboard tu apa? Motherboard tu komponen dalaman dalam MacBook tu. Dalaman. Kalau orang cakap dalam tu ada rosak chipset, tau chipset tau? Chipset lah. Tak tahu. Okey, alright. So kesimpulan apa yang anda dapat kat sini, alright? Ramai kaum wanita berbanding kaum lelaki, banyak yang boleh ditipu ataupun yang dikenalah oleh kedai-kedai komputer yang lain. So ambil tahu komponen-komponen dalam sebelum hantar ke kedai komputer ataupun cari kedai komputer yang anda percaya. Okey, jangan lupa subscribe kita di YouTube di bawah dan komen dan follow, tekan klik notification. Okay, jumpa lagi dengan saya. Assalamualaikum.